Hello guys, welcome back to Okay Man. Hari ni kita ada masalah besar. Ah, korang nampak dengar bunyi tu? Bukan orang tinggi lagi, tak tahu macam mana dia panjat. Plus tu minta tolong nak turun. Tools tak ada. Kita tunggu selepas ini. Alright, sekarang tangga dah sampai. Meh, kita panggil hero kita. Selamatkan anak kucing atas ni. Let's go. Akulah. Boleh kan? Boleh. Miau. Hantu papa meh. Macam mana cara dia? Kau pegang? Pulak. dapat dah, berjaya dah. Oi, kenapa macam mana kau boleh panjat ke atas kau tak tidur ni? Aduh, ini dia. Kita punya subjek utama hari ni, panjat pokok reti, turun tak reti. Biasalah kita punya koceng-koceng ni kan. So guys, sebabkan kita dah turunkan awak, awak placing sini. So guys, kalau korang nak dapatkan tangga ni, nak buat kerja-kerja menyelamat macam ni ataupun korang nak mengecat ke nak apa, boleh dapatkan dekat beg kuning dekat bawah. Tadi tak tahu, sekarang dah tahu. Terima kasih. Mari sini, mari sini. Roger, Roger.